Dalam nada sama, Presiden Ukraine Petro Poroshenko yang baru menamatkan lawatan rasmi ke negara ini menekankan bahawa tiada agama tertentu perlu dipersalah berhubung serangan Daesh yang menjadi ancaman global ketika ini. Apa yang lebih penting, peningkatan keselamatan dan perancangan rapi untuk membendung ancaman berkenaan. Terrorism has no nationality, has no religion, symbol or item. Terrorism is a terrorism no matter it is Islamic terrorism, Russian terrorism or any others. Poroshenko bercakap dalam temubual eksklusif dengan bernama sempena lawatan 3 hari beliau ke Malaysia. Ukraine berjaya menghentikan 300 cubaan serangan ganas yang kebanyakannya menyasarkan operasi zon anti pengganas ATO di wilayah Donbas serta bahagian Donetsk dan Luhansk. Poroshenko dan isterinya Marina berangkat pulang kira-kira pukul 11.45 minit pagi tadi dari Kompleks Bunga Raya KLIA. Keberangkatan balik delegasi diiringi Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Abdul Rahman Dahlan dan beberapa pegawai kanan kerajaan. Melalui lawatan sulung Poroshenko ini, syarikat Malaysia di Pelawa mengambil bahagian dalam pengurusan lapangan terbang, pembinaan lebuh raya dan pengurusan tol serta penjagaan kesihatan di negara itu.